Hai, nama saya Nanisha Mimita Umar Azmi, boleh panggil Anis. Saya berasal daripada Pulau Pinang dan menetap di sini untuk bekerja. Dan saya telah dibuang kerja pada bulan lepas di syarikat. Saya kerja daripada 2018, Ogos lah. Sebagai Flight Operation Assistant dan dulu dikenali sebagai Flight Flowing. Kita punya position ni baru lagi ditubuhkan since daripada kes MH370. So tugas kita orang sebab monitor kapal daripada take off, en route, land. And kita orang pun banyak bagi information dekat captain, contoh diminta weather atau in case of emergency kita akan bagi tahu lah. Memorable of course lah dengan kawan-kawan. Banyak kita orang collaborate lah. Contoh sebab kita orang memang department kita orang ni macam kena communicate each other. Setiap position memang kita orang kena wajib communicate. Daripada start awal PKP lagi lah, mula-mula dia orang cut gaji yang macam gaji manager, and then gaji yang tinggi-tinggi dulu lah. And then dia orang cut allowances, dia orang cut OT. So lepas tu dia orang start buang pekerja yang contract, yang baru-baru lagi, yang budak baru lagi, and then barulah kita orang. Kita orang punya position ni dah dilupuskan terus. Sebab kita orang pernah dapat satu bulan tu 200 setengah. Macam mana kita orang nak hidup duduk di rumah sewa dalam 200 setengah? Tu belum termasuk makan. Saya ambil keputusan untuk balik Penang untuk ambil cuti lah, cuti tanpa gaji pada bulan Mei lah. Sebab kita orang memang tak boleh survive 200 setengah. Dia tak sampai kan, dia just keluar je sikit gaji, okey banyak tu aku dapat gaji, macam tu. Yes, tapi kita orang memang dah boleh expect sebab kita orang kerja berapa hari saja. Sebab dalam the whole month tu, kapal tak semua ada. Tak semua kapal fly. Dan banyak kapal kita orang dah kena hantar balik di Batam. Bulan 6, bos kita orang panggil kita orang balik lah untuk masuk. Itu pun gaji still tak cukup lagi lah. Still dapat dalam 500 lah macam tu. Kapal kita orang pun tak banyak fly. Sekarang ni pun 1, 2, paling banyak pun 12. Tu je. Situation ni kritikal sebab memang kita orang tak ada profit langsung. Untuk nak bayar, yalah nak bayar gaji pilot lagi, nak bayar gaji kita orang lagi semua. Mungkin disebab itulah company buat keputusan untuk buangkan kita orang, untuk cut off lagi 2200 pekerja. Bos memang panggil kita orang dulu lah, macam dia just macam bagi intro je lah, macam you all semua kena prepare, semua mental dan fizikal. Bila dapat tahu kata kena retrench tu, kalau I duduk seorang-seorang, I akan nangis. Kalau I duduk dengan kawan-kawan, kita orang takkan nangis sebab kita nak apa? Kita nak create memories tu, memang itu yang last lah, macam tu lah. Problem dari segi kewangan lah, of course. Since I sebenarnya dah nak kahwin bulan ni, another 2 weeks. So sebenarnya banyak belanja, sebenarnya nak kena guna lah kan. Parents banyak bagi semangat lah, cakap kata jangan susah hati, apa semua, duit boleh cari. Apa masa dia dah potong, apa? Dia dah cut off kita punya gaji tu. I kerja part time sebenarnya. Malam tu I shift malam, pagi tu I akan pergi kerja part time dulu. Memang tak cukup rehat langsung lah. I boleh kata rehat dalam 2 jam ke 3 jam je untuk tidur je. Sebenarnya kita kena dengar motivasi pada orang lain sebenarnya. Kalau orang tak bagi motivasi waktu kita tengah down, kita pun tak boleh juga untuk nak bagi semangat ke orang lain sebenarnya kan. Banyak daripada parents bagi nasihat jangan susah hati, duit boleh cari. Kesihatan yang penting, jangan banyak fikir. Masa dapat memo kata kita orang kena buang tu, kita orang memang reda lah sebenarnya. Memang kita orang akan janji balik lah, akan masuk balik bidang aviation. Sebab itu memang kita orang punya passion, kita orang punya minat lah dekat dalam bidang aviation. Korang jangan give up. Cari kerja lain dulu. Nanti bila kita dah stable, kita akan masuk balik dalam bidang aviation lah. Cari je rezeki apa-apa pun, kerja apa-apa pun tak kisah. Janji korang boleh survive. Dan once nanti bidang aviation dah stable, masuklah balik.